Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. 6,824 notis saman dikeluarkan oleh JPJ Kedah terhadap 2,743 kenderaan atas pelbagai kesalahan. 5 kenderaan perdagangan turut disita kerana gagal mematuhi peraturan dan undang-undang keselamatan jalan raya yang ditetapkan. Ia merupakan hasil operasi khas kenderaan perdagangan, kurungan kenderaan barangan dan kenderaan perkhidmatan awam 2024 bermula 1 Oktober lalu dan berakhir esok. Operasi selama sebulan itu melibatkan kekuatan 35 pegawai dan anggota unit operasi bahagian penguatkuasa JPJ Kedah, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik PDRM Plus dan Agensi Antidadah Kebangsaan. Pengarah JPJ Kedah, Stian Van Luten berkata operasi setiap hari bermula 10 pagi hingga 10 malam itu bertujuan untuk mengurangkan kesesakan dan kadar kemalangan di lebuh raya. Operasi memfokuskan pelanggaran undang-undang berkaitan kesalahan teknikal dan kesalahan lalu lintas serta kesalahan utama. Sebanyak 40,250 kenderaan telah diperiksa dalam operasi berkenaan. Baik, kerajaan persekutuan akan bekerjasama dengan sektor swasta bagi membangunkan 18 loji memproses sisa pepejal kepada tenaga WTE. Ini bagi menampung kos pembinaan yang dijangka boleh mencecah sehingga RM1 bilion. Pengerusi Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp He Loi Sian berkata, pembinaan WTE merupakan langkah terbaik dalam menyelesaikan masalah kekurangan tapak pelupusan sampah buat jangka masa panjang. Ia akan dilaksanakan secara berperingkat dalam tempoh 10 tahun. Hasrat Negara membina 18 loji WTE itu didedahkan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Kor Ming ketika persidangan Dewan Rakyat Julai lalu. Projek yang dilaksanakan menjelang 2040 itu diyakini lebih selamat dan dilengkapi sistem rawatan gas rombong bagi merawat gas berbahaya daripada dilepaskan ke udara. Hampir 1,000 penduduk orang asli suku kaum Temiar di Posko Gua Musang Kelantan mendapat kemudahan perhubungan melalui projek pembinaan 7 jabatan besi bernilai RM1.7 juta. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua, Datuk Sapiah Muhammad Noor memberitahu 6 jambatan telah siap sepenuhnya dan sebuah jambatan sedang dalam pembinaan. Jakua bekerjasama dengan agensi di bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah iaitu JKR Kesedar bagi proses pembinaan jambatan tersebut. Perkara ini dimaklumkan beliau selepas meninjau jambatan besi yang dibina di sepanjang laluan ke Posko. Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak diramal akan mengalami hujan dan ribut petir sepanjang hari esok. Perkara itu dinyatakan Jabatan Meteorologi Malaysia, MET Malaysia. MET Malaysia menerusi ramalan cuaca sempena Deepavali 2024 memaklumkan bahawa hujan dan ribut petir dijangka melanda Putrajaya dan Melaka pada sebelah pagi. Manakala Selangor, Johor dan Negeri Sembilan diramal mengalami keadaan yang sama sehingga petang. Sementara itu, cuaca di Pahang, Terengganu, Kelantan, Sabah serta Sarawak pagi esok diramal cerah sebelum dijangka mengalami hujan dan ribut petir pada sebelah petang sehingga malam. Cuaca di Kuala Lumpur dan Labuan pagi esok pula diramal cerah. Corak perniagaan semasa yang telah beralih ke dunia digital perlu dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakyat. Peniaga perlu memperkasakan perniagaan mereka dengan kemudahan ekonomi digital bagi meluaskan pasaran produk dan perkhidmatan mereka ke peringkat global. But today with digital platforms, the market extends far beyond. With digitalization, we have with us markets that are global in nature. All we need to do is capitalize on the way in which we advertise our products, capitalize on what it is the global market requires, and we will succeed and succeed at greater heights. Baik, sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.